Happy long life to you. Happy long life to you, Mary. Happy long life to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you. Eh, Merlin birthday aku. Aku gugup tenat. Aku gugup tenat. India gear ke mang hei. Itu apa deh ke akan lain tu. Amo tu jenama. Yang kuat tu. Apa deh ke lain akan lain tu kan. Ila dogo. Itu kan itu kan dogo. Ne çok ayıp tak çok ayıp. Steni zafeli. Va. Tu nula da lang mama ne. Ai so, kin kap ka ma ji. Ta kam na na. Papa unia sa ta. Papa.